Inilah kali pertama kita melihat satu pakej rangsangan bersepadu kita panggil, di mana ia datangnya daripada payung kementerian di bawah Prisma, dan di bawah Prisma itu dia pecah kepada agensi-agensi yang bertanggungjawab kepada industri kreatif. Prisma itu sebenarnya adalah satu orang kata magic lah selama saya berada di Finas ni dan bergerak di bawah KKMM. Inilah kali pertama kita melihat satu pakej rangsangan bersepadu kita panggil, di mana ia datangnya daripada payung kementerian di bawah Prisma, dan di bawah Prisma itu dia pecah kepada agensi-agensi yang bertanggungjawab kepada industri kreatif seperti Finas, Japan, Bernama, RTM, MDEC, MyCV, My Creative Venture. Gabungan semua agensi di bawah KKMM mengeluarkan satu orang kata matlamat, iaitu membantu industri dan menggerakkan kembali ekonomi industri kreatif di bawah payung Prisma. Kalau kita tengok data yang ada, kita buat pelaporan hampir hari-hari kepada Dato' Sri KSU dan juga kepada YB Menteri, kita melihat bahawa daripada data itu kita boleh tengok participants yang masuk dan juga orang yang dah mendapat. Sebab kita buka Prisma ini seawal bulan Februari, iaitu selepas PKP. Masa ketika itu kita sudah buka, kita sudah buka semua packages, dan hari ini kita mendapati bahawa hampir 20,000 orang sudah mendapat manfaat daripada insentif-insentif yang telah diturunkan. Ada lagi yang masih lagi yang akan dibuka pada awal April ini. So jadi Prisma ini kita menampakkan dia akan memberi satu impak kelangsungan lah kepada ekonomi industri-industri kreatif dan pemain-pemain industri. Karya itu tertaluk pada mereka. Kita dah buka ruang untuk mereka berkarya. So jadi bagi saya, kita tidaklah katakan kita tangkap muat apa karya nak masuk, tetapi kita memberi ruang pada mereka untuk membuktikan bahawa dengan karya itu juga mereka harus mengambil kesempatan dalam insentif ataupun dana-dana kita turunkan, untuk mereka juga menjadikan dana ini sebagai satu batu loncatan atau satu apa ni portfolio untuk mereka mengetengahkan karya mereka. So these are the things yang kalau kita tengok the beauty of Prisma. It's not only about the karya, but also dia juga melihat daripada sudut peluang-peluang pekerjaan yang diwujudkan di bawah Prisma itu. Dia isu bantuan ni, ramai orang beranggapan bahawa bila kita bantu ni kerana dia daif. No. Tapi macam saya pernah kata, di bawah Finas Prihatin, apabila kita menyantuni ya, ataupun kita buat pergi ziarah ataupun kita berjumpa dengan artis-artis di luar sana, tak kira artis muda atau artis yang senior. Macam YB yang buat menteri baru-baru ni pun ada turun menyantuni beberapa orang artis. Isu di sini ialah itu adalah peluang untuk dia mendekati penggiat seni secara lebih dekat. Dan dalam masa yang sama, apa yang berlaku ialah this is where kita akan ada discussion. So, jadi kita nampak bahawa bila kita turun padang, kita akan dapat cerita apa yang berada di field. So, jadi di situ kita tahu sama ada isu-isu dalam industri atau tidak. Kalau kita duduk hanya di pejabat dan cuma mendengar here and say, atau kita hanya mendengar daripada social media, sometimes kita tak dapat the true story. Tahu, itu adalah salah satu dia punya, apa orang kata, kita punya target apabila kita turun menyantuni dalam memberi bantuan. Kalau kita tengok dalam, even dalam Prisma ni juga, ini adalah bentuk bantuan. Kalau kita tengok package-package yang kita turunlah, kebanyakannya kita bagi diorang berkarya daripada rumah. Diorang boleh buat latihan daripada rumah, duduk rumah, berlakon daripada rumah. So all the incentive juga kita turun. Adakah itu mengatakan bahawa kita bagi duit kerana diorang susah? No. Kerana kita tahu bahawa kita kena wujudkan peluang pekerjaan itu. Alhamdulillah, ramai orang dah mula positif, dah mula memahami, dan that's where the engagement yang kita akan sentiasa buatlah. Dalam Prisma itu, packages sekecil mikro, dana mikro sebanyak RM5,000, RM10,000, RM15,000 pun ada, yang mana siapa saja boleh mohon. Dan juga dalam itu juga kita tidak tinggal juga Sabah dan Sarawak. Sebab tu kita ada dana dekat situ, kita ada Borneo Pitch, yang mana kita menyalurkan hampir RM4 juta hanya untuk allocate kepada penggiat-penggiat seni di Sabah dan Sarawak. Kebanyakannya package itu apabila kita kata kita nak menggerakkan ekonomi walaupun dalam pandemik PKP, di mana kita kalau boleh orang duduk di rumah pun boleh mendapat pendapatan. Brand Prisma sudah menjadi satu brand yang terlalu sinonim dengan rakyat Malaysia di luar sana, dan nampak bahawa ini adalah pakej rangsangan industri kreatif yang paling, bagi saya lah, selama saya berada di Finas dalam industri, ini yang paling hebat lah. Ini yang paling hebat kerana dia nyata, dia transparent, dia tak ada hanky-panky dekat situ, dia nyata bersepadu semua tu. Jadi mungkin lepas pandemik kita boleh pergi kepada Prisma 3.0, 4.0, 5.0, saya tak kisah, tetapi ketika itu kita akan sesuaikan dengan keadaan semasa. At the end of the day, when you talk about package rangsangan industri kreatif, you are talking about the industry overall. Kita dah turunkan yang terbaik. Please participate.